Bahan-bahannya 1 mangkuk tepung gandum, 1 mangkuk santan pekat, 1 mangkuk air kosong, 1/2 mangkuk gula, 3 biji keledek yang dah mak tiri rebus, sedikit garam, 1 biji telur. Mari kita penyetkan keledek. Keledek yang dah mati lenyek sampai hancur. Gula. Tepung. Santan, dan telur, kukus dulu telur ni dah mati, buang dia punya mata telur tu. Bismillahirrahmanirrahim. Bancu sampai biar dia sama-sama rata. Bubuh sedikit garam. Dan air nampak pekat, bubuh air kosong 1 mangkuk. Rebus sikit-sikit dulu. Kalau rasa macam pekat, rebus lagi. Kalau tak, janganlah habiskan 1 mangkuk. Okey, adun lagi sampai bercampur. Bercampur santan, tepung, telur dan keledek. Garam. Bila adunan dah serata, tengok ni, jangan terlalu pekat dan terlalu cair. Bila pekat, kuih kita jadi keras. Bila cair, kuih jadi lembut, jadi lembik. Sementara oven tak panas lagi, bolehlah sapu loyang dengan minyak atau margarin. Lepas tu kita masukkanlah pan ni. Bila oven dah panas, bolehlah kita masukkan tu adunan tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Mari kita tengok. Alhamdulillah dah masak. Cantik. Amin. Alhamdulillah. Amin. Dan dulu, inilah kuih bakar keledek. Seelok-eloknya potonglah biar betul-betul sejuk.